السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري وسلي أمري وهل لغرة من لساني يبقى قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم La hawla wa la illa billahi al-aliyyil azim La hawla illa billahi al azim Alhamdulillah kita dapat jumpa walaupun dalam bentuk uh, rakaman untuk surau An-Nur Bandar Puteri ini tetapi syukurlah pada Allah jika hati itu masih lagi ada rasa kendak untuk mendengar dan menuntut ilmu walaupun dalam keadaan ujian yang menimpa, penyakit yang wabak yang melanda tetapi hati ini masih lagi tidak lekang untuk mempelajari ilmu Allah. Itu tanda Allah masih lagi nak beri kita faham tentang ilmu agama. Dan moga-moga dia beri kita kekuatan untuk kita amal amal pada ilmu yang kita ketahui. Dan dia beri kita keikhlasan dalam kita mengamalkan ilmu. Maka barulah jadi ilmu itu dikenali, dipanggil sebagai amal salih. Moga-moga Allah Ta'ala juga memberi, menjaga diri kita daripada sebarang mudarat dan dia beri kita kekuatan terus untuk taat. Okey, sambungan uh, daripada rakaman bulan lalu. Sekarang ni kita baca faedah yang kelima. Aa, uh, faedah yang kelima. Kalau dalam kitab uh, Rumi ni, dia muka surat um, 48. Ni faedah apa ni? Ini adalah aa, uh, 8 faedah daripada apa yang dipertanyakan oleh seorang ulama. Eh, uh, orang ulama. Dia seorang ulama Imam Ashibli. shibli Ha, eh? Dia kata dia dia, dia, bertanya. Ah ha, bukan. lima Hatim Al-Asam telah ditanya. Ditanya oleh guru dia. Ha, eh, telah guru dia. Guru dia bernama Syekh Bakir Al-Baqi. Eh? Ha, bertanya pada anak muridnya Imam Hatim Al-Asam, kau telah belajar dengan denganku 30 tahun lamanya. Ha, ini pada muka rimah tajuk nasihat ke-15 kau telah belajar dengan ko 30 tahun lamanya maka apakah kesimpulan yang kau dapat ah ha, dia kata apakah kesimpulan yang kau dapat ha, maka berkatalah eh lima hati asam ni aku telah mendapat membuat lapan kesimpulan dan kita dah baca nombor 1 kesimpulan pertama sampai kesimpulan yang keempat pada bulan lalu dan dan ini bulan ni kita sambung ha, apa di kesimpulan atau faedah yang dia dapat telah dipelajar selama 30 tahun 30 tahun pada aa, guru dia Syekh Baqi al bakri Itu nama dia faedah yang kelima. Dia ada lapan. Eh lapan faedah. Ah faedah yang kelima ni apa? Sesungguhnya ah kata Imam Hatim Asam ni dalam kitab al Walad ni sesungguhnya maknanya benar-benar benar aku telah melihat dan aku mengaku sungguh dia kata bahawa sinya sungguh dia kata aku melihat macam mana saya selalu cakaplah Orang, orang soleh ni dia melihat dan dia belajar. Dia melihat dan dia belajar. Dia bukan hanya melihat tetapi dia memiliki hati yang sangat hidup yang boleh mengambil pengajaran daripada apa dilihat. Dia bukan lihat kosong tapi dia lihat dengan dia mengambil ilmu. Dia melihat dengan dia mengambil apa jua pengajaran yang dia boleh ambil. Ah inilah watak orang soleh. Mereka sudi untuk belajar walaupun melihat dunia ni. Mereka sedia untuk belajar dengan melihat alam sekeliling ni. Kenapa? Hati mereka terbuka sering terbuka. Untuk dibaiki, dibaiki dan dibaiki maka dia kata, aku melihat ramai orang, dia kata ha, ramai manusia di zaman dia di zaman dia yang mungkin sibuk tahun lalu di zaman dia saling memaki dan sempat mengumpat Allah Allah haa eh? Imam Hatim Asam ni dia wafat tahun 200 hijrah Maksudnya dah, dah, dah 1000 lebih 237 hijrah Maksudnya dah 1200 tahun Dia lihat laman dia Orang saling maki memaki Laman dulu pun dah dah saling maki memaki Eh? Aa, dah saling maki memaki Dan umpat mengumpat Laman dulu pun dah saling umpat-umpat Laman sekarang jangan cakap Lepas tu kalau kita petik kata-kata daripada Buya Hamka eh uh, Buya Hamka ulama Indonesia saya kebetulan pernah pergi daerah di kampung dia lah daerah di kampung dia dan tengok uh, apa kampungan dia dan madrasah dia yang orang bina atau mengenang nama dia dia ada beberapa perkataan yang boleh kita ambil sebagai pengajaran lah. Dia kata antaranya bila engkau melihat kekurangan sahabatmu, dia kata jangan kau umpat. Tetapi jadikanlah kar itu sebagai lumbung pahala padamu. Cara engkau nak dapat pahala. Kau nampak kekurangan dia, kau jadikan ini adalah cara untuk kau dapat pahala. Macam mana? Dia kata yang pertama, engkau jangan sebarkan. Ah, ha, nampak masalah di kekurangan dia, jangan sebarkan. Ha, bila sebar tu jadi ngumpat tu. Kau jangan sebarkan. maknanya kau tutup air dia. Dua, kalau engkau berkuasa, engkau betulkan dia. Tegur dia. Ah, ha, tegur dia betulkan dia, ajak dia pada benda yang lebih baik lah. Ha. nombor tiga, engkau doakan dia. Engkau doakan dia. Minta Allah tolong dia untuk dia berubah. Nombor empat, engkau maafkan dia. Ha, nombor empat, kau maafkan dia. Satu, engkau tutup aib dia. Lepas tu, engkau ajak dia berubah. Eh, ha, lepas tu, engkau doakan dia. Lepas tu, engkau maafkan dia buat benda ni empat ni maka engkau diberi ganjaran pahala hasil daripada kekurangan sahabatmu kau tidak pintu mengumpat ni sentiasa satu buku kawan najak syaitan gitu gini tu buku ini yang sangat menakutkan kenapa menakutkan ni eh? kenapa dia menakutkan maka diceritakan oleh Muaz bin Jabal satu hari Rasulullah ni panggil aku ringkas ni eh? Kita dah ringkas tu. Ringkaskan cerita dia. Memanggil dan membawaku menaiki unta di belakang dia. Maknanya dia nak unta dua orang dengan Rasulullah. Mu'az bin Jabal. Maka Rasulullah kata, Wahai Mu'az, Engkau hafal apa yang aku nak cakap ni. Mudah-mudahan dia menjadi hujah untuk engkau jadi sebab untuk kau. Selamat kau pada hari akhirat. Ha. Dia ada panjang lah. Tapi yang pertama ni Rasulullah kata apa? Allah Ta'ala menciptakan tujuh petala langit dan bumi. Dan setiap petala langit itu ada pintu malaikat yang menjaga. Maka setiap hari ada malaikat bernama Hafazah akan membawa naik amal hamba. Ha. Dia bawa naik amal hamba. Dia bawa naik amal hamba. Tetapi apabila sampai ke langit pertama, maka malaikat Hafazah ini akan memohon supaya malaikat yang menjaga langit pertama itu, malaikat yang menjaga Langit pertama itu untuk buat apa? Untuk dia aa, lepaskan, buka pintu. Untuk dibawa langit kedua dan seterusnya langit ketujuh. Untuk dibawa menghadap Allah. Tetapi malangnya, pintu langit pertama berkata, Wahai Hafazah, aku tak boleh buka pintu ni untuk aman ni lepas. Kenapa? Aku adalah penjaga ribah. Ribah ni mumpat. Allah Ta'ala menyuruh aku untuk menapis aman manusia mana yang ada buat ribah pada hari itu, maka tidak dibenarkan boleh pasti langit ini. Wahai Aku Azah, engkau balingkan balik, kau campakkan balik amalan ini ke muka pemiliknya. Maknanya amalan ini reject. Amalan ini tak diterima. Kenapa? Hari itu dia ada buat umpat. Hari itu dia ada buat umpat. Sebab itu, berhati-hati. Berhati-hati. Perkataan yang keluar ni, sebab itu, dalam ulama' kata, eh, anggota badan manusia, yang banyak buat dosa itu enam lidah lepas tu dalam kitab syirus salikin dia ada tulis 20 kebinasaan lidah ha, 20 kebinasaan lidah antaranya apa? antaranya umpat rupanya umpat ni menyebabkan amalan manusia ni ditahan pada langit pertama lagi ha, ni berat lah ni berat umpat ni banyak terjadi eh. organisasi apa badan-badan AJK tak puas hati dengan orang ni umpat organisasi tak puas hati dengan bos umpat mak mertua dengan menantu menantu dengan mak mertua adik-beradik apa saja bila ada dalam komuniti bila timbul rasa bini umpat ha, itu kita pegang kata-kata panduan yang ulama bagi tu boya hamka bagi tu kau dengar kekurangan kau lihat kekurangan kau cari jalan inilah pahala untuk aku apa doakan dia, tutup aib dia, betulkan dia, ajak dia berikan kebaikan. Eh? Ah. Eh, tutup ke tutup tutup jangan cerita dengan orang. Ah, ajak dia, doakan dia. Lepas tu maafkan dia. Maafkan. Ah, maafkan dia. Kalau tidak kita akan keluar empat. Tak guna. Kita dapat dosa. Kalau kita maafkan, pastilah Allah yang Maha Pemurah punya itu akan memberi pahala. Kita tak rugi. Rupanya dia menjadi ruang untuk kita mendapat pahala. Maafkanlah. Haa, maafkan. Kalau tidak nanti pintu ha, umpat ni dia terbuka seluar-luar sini. Menyebabkan paling menakutkan amal kita akan pergi pada mereka. Ah, ha, na'udzubillah. Ini yang bimbang. Jadi Imam Hatim Al-Assam dia kata, Aku lihat ramai yang saling maki memaki umpat mengumpat itu yang Rasulullah kata. Yang Rasulullah sebut ada hadis tu, ditanya kepada para sahabat, siapakah tahukah engkau siapakah orang yang muflis? Rasulullah kata kepada sahabat. Sahabat-sahabatnya kata apa? Orang muflis adalah mereka yang tidak mempunyai dinar dan dirham. Tak ada duitlah saya cakap. Ha, dalam masa mudah kita tak ada duitlah. Maka Rasulullah kata tidak. Rasulullah kata orang muflis ini adalah daripada kalangan umatku yang mereka bawa balik ke akhirat pada puasa, pada semayang dan macam-macam padalah ringkas itu eh, tetapi sampai di akhirat, di dunia dia ada buat, dia ada pukul orang dia ada menumpahkan darah dia ada buat, makni ringkas ni dia ada buat apa-apa dekat orang ramai eh? dan benda ni tak selesai kat dunia maknanya dia tak dimaafkan ke apa saja macam mana akhirnya di sana dia didakwa bila didakwa, dia terpaksa membayar semula eh membayar ganti, ganti rugi dengan apa dengan pahala dia termasuk yang empat ni dengan pahala dia pahala yang dibuat maknanya pahala ni amalan yang dibuat dan Allah terima amal tu sebagai pahala ha. dibuat dia bayar bayar, bayar. Ha. akhirnya dia punya akaun pahala ni dah habis sebab apa Ramai orang yang, yang, yang beratur minta. Hingga lah tak ada pahala berdiri dia. Maka Allah kata dengan malaikat, orang yang masih ramai mendakwa ni, dia kena ambil dosa orang yang mendakwa dia. Ha, orang yang mendakwa dia. Maknanya ambil dosa tu. Ambil dosa orang tu. Ambil dosa orang tu. Ambil dosa orang tu. Akhirnya, dia jadi apa? Akhirnya dia jadi muklis. Akhirnya dia jadi muklis. Allah Akbar. Uh, ini yang ah uh, dalam membimbangkan betul ah uh, Allah pelihara ah uh, Allah pelihara pun Allah pelihara lidah kita ni Allah pelihara lidah kita ni daripada satu benda yang nama dia umpat jaga-jaga eh jaga-jagalah ah uh, ni orang umpat cara lain orang umpat dalam WhatsApp group kalau kita tengok grup ni asyik mengumpat ni, tak kira lain ni. Ha, sebab dia sebenarnya mengumpat ni, aa, orang yang mengumpat itu berdosa dan orang mendengar juga berdosa. Kenapa? Ha, Imam Ghazali kata apa? Seperti mana kau mendengar perkataan yang baik. Katakanlah orang baca Quran. Dapat pahala. Kita dengar, dapat pahala. Walaupun tak baca. Kita dapat pahala mendengar. Orang itu dapat pahala membaca. Dia kata sama juga macam mana kau berkongsi benda baik yang kau dengar. Begitu juga orang empat dapat dosa. Kau dengar dapat dosa. Ha, sama juga. Ha, sama macam kita baca empat dalam WhatsApp group. Kalau grup ni banyak empat empat Apa yang kita boleh buat. Lep. Tinggalkanlah. lah. Ha, tinggalkanlah. ha tidak nanti dosa membaca perkataan empat ni tak boleh. Ha, sekarang ni dah cara moden eh. Cara pakai WhatsApp. Tengok tinggalkan, tak payahlah. lah. Ha, atau kita nasihat. Nasihat dia tengok orang oh, umpat juga dah tinggal. Dan aku dapati hal ini. Tema-tema asam kata. Hal apa? Hal maki-memaki. Hal umpat-umpat. Ha, berpunca daripada sifat hasad. Hasad ni apa? Hasad dengki lah. Kita kata orang, kita kata dengki lah. Hasad dengki ni apa? Dia tak suka orang lain dapat nikmat dan dia suka bila orang dapat nikmat itu diterbalikkan dicari balik nikmat dia ha nah, tulis ke tu nama apa tu nama hasad ha, kenapa dosa sebab dia tak redha apa yang Allah tak redha orang tu ha tu nama hasyad. dalam memiliki harta ha, dalam memiliki harta rupanya punca zaman Hakim al ni eh, ini sekitar 200 hijrah ni sekarang lagi teruk lah punca hasad ni antaranya harta ha, ya, benarlah dunia ni sangat menipu benarlah dunia ni dihancurkan manusia dibawa pergi kepada arah yang tak baik benarlah dengan harta ni manusia boleh berdengki-dengki mengumpat-ngumpat caci memaki tu dulu sekarang kita dah tengok depan kita bagaimana teruk perkara ini berlaku. Ha. Berpunca daripada sifat hasad. Hasad ni dengki. Dengki dalam hati. Ini dikatakan salah satu sifat mazmumah penyakit hati. Ha. Penyakit hati. Dia tengok orang beli kereta baru, dia dengki. Dia tengok orang taruh dalam paper pergi melancong, dia dengki. Apa nak dengki, biarlah dia melancung. melancong. Haa. Orang naik pangkat dia dengki. Dia kata ini jalan tak betul dapat naik pangkat. Kalau jalan tak betul itu dia tanggung. Itu urusan dia. Bukan soalan kita. Yang penting kita jangan dengki. Kerana Rasulullah sebut apa? Dengki itu, hasad itu memakan amal ibadah. Seperti api memakan kayu yang kering. Kita kumpul kayu kering yang kita bakar. Tengok, Lajunya api. Serum. Habis. Kecap. Kecap. Dia bakar, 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 bakar bunyi. Ketak, habis. Kejap. Begitulah. Hasad ni. Dia makan buka amal kita. Allah. Dahlah amal kita ni hmm, sedikit. Dahlah amal kita sedikit. Eh? Ah. Dahlah amal kita sedikit. Macam mana pula kita biarkan dia terbakar. Nanti bimbang nanti na'ud billah bila saat sakaratul maut waktu dijemput roh itu keluar maka diperlihatkanlah pada mata manusia itu buku amali dan dilihat dilihat amali banyak terbakar amali banyak terhapus <coughs> kenapa terhapus? rupanya dia ada memiliki pembakar amal dia ada memiliki satu benda yang kita sebut ulama kata pembakar amal apa pembakar amal? Itulah nama dia hasad. Ha, itulah nama dia hasad. Jadi, belajarlah ilmu tasawuf. Belajarlah definasi hasad. Macam mana nak buang sifat hasad. Ambillah ubat yang ditulis oleh kitab-kitab ulama' ulama besar. Kitab-kitab banyak kita-kita tasawuf ni membicarakan pasal hasad. Bagaimana punca hasad? Apa akibat hasad? Apa takrif pada hasad ni sebenarnya apa? Kita takut. Kita ingat kita tak hasad. Rupanya, hari-hari kita hasad. Ketinggalan kita hasad. Kenapa? Kita tak belajar lah pada Ain ini. Tasawuf tak belajar. Ketinggalan kita hasad. Rupanya hari-hari kita hasad. Jadi, dekat situ, dekat kitab-kitab ni, dekat pengajian-pengajian ni, dia ada ubat. Ubat untuk menghilangkan hasad dalam hati. Itu belajar Tasawuf itu, belum pelajari tentang ilmu hati. Lepas tu saya kata selalu lah dekat surah al masjid yang tempat saya ngajar, saya cakap apa, pada ayat ini ada tiga, sebab tu nak kena ambil perhatian lah, peka, tauhid, tawhid, tasaw. Ha, yang tiga-tiga ni paling penting Tauhid. Belajar tiga-tiga ni. Ha, kalau tasaw ni dia belajar ni, hasad apa, bahaya lidah apa, eh, roba berkata-kata apa, caci maki apa, mumpat apa. Jadi bila kita ada ilmu, kita akan dapat mengelakkan. Mengelakkan apa? Mengelakkan semua ni daripada berlaku. Ha, semua ni daripada berlaku. Allah Akbar. Dalam amal sikit. Amalnya mana tau. Amal yang Allah terima. Amal tu nanti dibakar. Amal tak terima tak ada dalam buku. Ha, dah lah tu jangan dah lagi membakar amal Sifat hasad dalam memiliki harta. Jadi, dia kata pengalaman dia melihat ni, pengalaman dia melihat kehidupan ni, Imam Hatim Asal kata, satu orang hasad sebarta. Dua orang hasad dia kata, dalam memiliki kedudukan. Pangkat. Darjat. Lepas tu kalau kat pejabat ada orang dapat naik pangkat, ah, mesti ada bunyi-bunyi yang tak baik. Tak baik. Eh? Sama ada bunyi itu dikeluar jalan rasmi, atau dicakap dengan kelompok-kelompok tentu. Hasil kadang-kadang daripada hati yang asal Yang paling takut ni Lepas tu bercambah pula Apa? Mumpat Lagi lepas tu apa? Ah ha, dengki Bagi dendam pula Marah Macam-macam punca daripada Punca tak berhati Ah ha, Ni pengalaman kita bekerja kadang kita nampak gitu lah Jadi kalau kita yang untuk ilmu Patutnya benda ni Kena elak lah eh? Lagi apa? Ilmu Dia hasad ada orang yang memiliki ilmu Aa, sebab apa? Harta, kedudukan, ilmu ni aa, menyebabkan orang akan berada di kedudukan atas lah pada pandangan dunia ni. Nah, inilah antara benda yang dijadikan rebutan. Harta jadi rebutan, kedudukan jadi rebutan. Lepas tu bila berebut-berebut ni sampai timbul rasa dengki-berdengki. Rasa tak puas hati. Jati-hati eh. Kita kerja ni nak tanggung keluarga. Kita kerja ni nak buat pahala kerja ni minta supaya Allah Ta'ala nilai kerja kita ni sebagai ibadah. Ha, sebagai ibadah. Biar dia jadi ibadah. Tapi kalau dalam kerja tu kita ada ngumpat-ngumpat. Dalam kerja tu kita ada hasad-hasad. Tengok orang ni ada harta, dia, dia cakap sama dia, dia jadi ngumpat-ngumpat. Kadang dia, dia sampai peringkat hasad. Rusaklah amal kita. Ha, tu yang gaji pun tak berkat. Eh? Ha, jangan lagi tu. Nunggu Allah lindungi kita. Lalu aku memikirkan firman Allah Ta'ala yang berbunyi Nahnu kasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya". Surah Al-Zuhruh ayat 32. Apa maksud dia? Dan sesungguhnya Ha, ya, ni kita katalah sesungguh ni bahawa serinya tu samalah mana tu benar-benar, betul-betul eh hakikat perkataan ni betul sesungguhnya kami yang membagikan segala sumber kehidupan mereka di atas dunia ni mana jangan hasad kalau orang tu dapat harta bukan kita bagi Allah yang bagi-bagikan kenapa kita nak kena hasad bukan kita yang bagi Allah yang uruskan kita usaha, dia usaha dapat. Kita usaha tak dapat. Kenapa? Allah belum bagi lagi. Adalah sebab kebaikan yang Allah tak bagi kita. Aa, mungkin Allah bagi kita rezeki caranya lain pula yang sebenarnya jauh lebih baik daripada rezeki yang kita jangkakan. Allah maha mengetahui. Eh? Allah beri ilmu. Alim. Aa, kita tak tahu. Jadi, kasihnya Allah pada kita ni diaturkan dengan sebaik-baiknya. Jangan sampai kita terjerumus terjun dalam sungai, dalam lubang yang bernama lalai. Kita tak nak kita masuk lubang lalai. Kadang-kadang sebab tu tak boleh kita kaya. Kita boleh kita kaya, kita lah jauh darinya. Daripada jalannya sebenar sayangnya Allah pada kita ni Allah Akbar maka dia melihat Imam Hati yang asal kata dia melihat firman ni dan sungguhnya kami ni Allah lah yang membagikan segala sumber kehidupan mereka di atas muka bumi daripada sekecil-kecil perkara daripada makan nasi lemak sampai lah pangkat harta dan kudukan dan ilmu Allah yang beri subhanaka la ilma lana illa ma'alam tanah innaka anta alim wa hakim Ha, engkau, tak ada ilmu yang kita dapat Kecuali apa yang Allah berikan kepada kita Ha. Maka aku pun faham Bila dia lihat Bila dia compare balik Dia lihat balik ayat Quran Maka datang faham Setelah apa? Dia belajar dan dia melihat Dia mengambil itibar dan pengajaran Dan dia dapat apa? Dapat simpulkan Dia simpul apa pun dia mesti pegang pada ayat Quran Begitu pada hadis dia dapat dia dapat baca dia dapat tahu dia pelajaran dia apa ilmu dia Allah yang membahagikan segala sumber kehidupan ini. mereka di atas dunia ini, maka aku pun faham bahawa sesungguhnya, sebenarnya, pembahaginya segala nikmat itu adalah daripada Allah. Orang lain dapat kereta besar, Allah yang bagi. Sebenarnya, kalau kita faham. Sebab tu, nak kena rasakan Setiap ni umat ni Allah yang beri Baru datang rasa syukur ha, Lepas tu syukur tu dikatakan Alhamdulillah apa Syukur tu dari segi bahasa dia bermaksud Ain puji Puji-pujian ni Ain Zat kepada puji-pujian itu adalah syukur ha, Bila kita puji Maknanya kita syukur Bila kita syukur Maknanya kita puji itu, itu ada tata bahasa dalam kitab itu itulah. Kenapa? Dia tahu dan dia rasa apa saja yang dia dapat atas muka bumi ini, pembahaginya nikmat itu adalah daripada Allah. Cuma asbab, ah, sebab, ha, daripada manusia. Mana ah, nampak sebab lah. Allah tak kira sebab tu, dia gerakkan tiada orang nak bagi kita. Dia gerakkan hati orang, nak hantar makanan. Dia gerakkan kita, nak makan apa-apa vitamin, dia gerakkan kita, supaya kita sihat. Ha, dia gerak-gerakkan kita, dia kita. Tapi yang bagi sihat itu bukan vitamin. Yang bagi kenyang itu bukan makanan. Yang bagi duit itu bukannya orang, tetapi hakikatnya adalah Allah. Ini kena faham betul buat tawhid ni. Dulu guru bagi contoh mudah. Ha. Kita ni belajar dengan guru-guru pondok, kita belajar kampung ni. Mudah. Dia kata, kau pergi kerja, Lepas tu kau ambil duit kat bank Kau ambil duit dekat bank begitu. Tapi yang bagi duit ni bukan bank Bagi duit ni majikan Majikan cuma letak duit ni Kat bank Bank yang uruskan keluar masuk Kita ambil Kalau kita cakap dengan bank Terima kasih dah bagi aku gaji Bank kata bukan saya bagi Majikan awak yang bagi ha. Hakikat dia Sama macam kita dengan tempat bumi ni Orang bagi kita duit Orang bagi kita makanan orang bagi kita pangkat. Sama orang tu dia macam kudukan dia macam bank ni lah. Ha. Sebenarnya siapa bagi? Allah bagi. Melalui perantaraan menjadi sebab dengan makhluk. Percaya lah pada orang tak ada masalah sebagai adab. Eh? Ha, sebagai adab. Kerana baiknya budi dia. Bagi kita makanan, bagi kita duit. Tapi hakikatnya yang kita kena yakin dan tanam betul-betul hati adalah pembahagi segala ni'mat ni. itu adalah Allah Ta'ala sejak daripada alam azali lagi. Dari dulu lagi dah, dah ditentukan. Ini rezeki kau ni, kau usia macam ni dapat macam ni, kau usia ni dapat macam ni. oleh kerana itu, daripada dilihat orang asyad dengki, daripada dilihat orang asyad dengki kebaharta, sebab kedudukan, sebab ilmu, Maka aku memikirkan firman Allah Ta'ala Lepas itu, dia buat eh? Yang bagi nikmat ni tak perlu dengki Sebab membagi dia Allah Ta'ala sejak alam berlagi. lagi Oleh kerana itu aku tidak pernah hasad Jadi salah satu cara ubat untuk mengelakkan kita hasad Apa dia? Dengan memikirkan itu adalah pemberian Allah Ha ni hati yang asal ajar kita ni ini yang guru dia ajar kat dia Dengan memikirkan Setiap benda yang orang dapat Jangan dengki Yang Allah bagi dia Kalau Allah bagi, mana boleh kita lawan? Mana kita kata Allah tak adil, bukan tak boleh gitu Ini silap, -silap ni, boleh kupur ha, Boleh kupur, bahaya Jadi kita kata apa? Allah bagi Dia nampak tu, apalah Allah bagi dia Allah nak bagi dia ha, Allah bagi, Allah bagi Haa eh? Kerana itu, aku tidak pernah hasad. Akan sesiapa. Ha, dia kata, aku tak pernah hasad. Kenapa? Allah dah tentukan sejak Allah ni lagi. Ini, dapat ni. Dia akan usaha macam ni, dapat ni. Dapat ni, dapat ni. Dia usaha lagi dia dapat ni. Ha, Allah dah tentukan sejak Allah lagi. Maka, aku tidak pernah hasad. Akan sesiapa. Sesiapa pun dia kata. Dan aku merasa puas hati. Itu tanda kana'ah tu masa cukup masa Ridha. dengan pembahagian yang telah dilaksanakan oleh Allah Subhanahu wa taala Allah bagi aku macam ni Allah bagi orang yang macam ni dan lama datang sifat qanaah berpuas hati dengan apa yang didapat tanpa menafikan usaha usaha kena usahlah dan lama datang Rasulullah datang Rasulullah atas apa saja ketentuan yang Allah tetapkan Tu ada hadis kushi yang kata apa Kalau engkau tidak reda dengan apa yang aku tentukan Carilah Tuhan lain selain daripada aku Allah Akbar Ini sangat menakutkan Ini sangat menakutkan Jadi Belajarlah untuk eh Tidak bergaduh dengan takdir Belajarlah untuk bernamai dengan takdir Jadi apa benda Allah bagi dia Itu Allah yang tetapkan Allah yang takdirkan Kita usaha-usaha tak dapat Dia usaha dapat Allah tak gedirkan dia dapat Allah tak gedirkan kita tak dapat ada benda nanti kadang-kadang kita tahu dia tak dapat kita dapat Hanya jadi kita tak nampak pula ha, jadi belajarlah untuk apa meletakkan rasa dalam hati atas segala ketentuan apa yang Allah tetapkan tu dia katakan berdamai, berdamai, dengan takdir jangan berkelahi dengan takdir mana boleh kita berkelahi pun ha, kita ni manusia ni hanya boleh tadbir lah tadbir, pentadbiran eh. Kita boleh takdir hidup kita, kita nak begini, nak begini, nak begini. Tapi kelulusan dia, end result dia, apa yang Allah akan tentukan, itu nama takdir. Jadi manusia ni patut dia kena terima apa yang Allah takdirkan. Tapi usaha, usaha. Bukan tawakal tanpa usaha. Kalau tak usaha tu bukan nama tawakal. Tawakal ni ada tiga rukun yang kita belajar dan kita tak tahu. Eh? Ha, satu rukun dia apa? Tauhid dua rukun dia pekerjaan. Ha, tiga rukun dia penyerahan. Maknanya faham tauhid dulu. Apa benda? Allah dah tetapkan boleh jadi jadi. Tak ini tak tetapkan dulu. Kalau jadi pun Allah yang tetapkan. Ah ha, lepas tu usaha kerja. Ha, Kerjalah, Buatlah. Buatlah, Buat apa-apa kerja untuk mendapatkan apa yang kita hajat. Ah ha, lepas tu serah pada Allah. Ah ha, tu namanya penyerahan. Jadi kalau kita belajar ilmu pada ain, insya-Allah kita payah nak tersasar. Kita akan susah nak jadi orang yang dengki kerana kita faham kita tak akan mungkin boleh bantah apa yang Allah takdirkan. Kita tak tak akan boleh lawan apa yang Allah takdirkan. Ha, jadi yang terbaik itu fahamlah perjalanan eh pemberian segala iman itu adalah Allah. Sebab apa? Allah dah sebut dalam Quran yang kita baca tadi nah nu kasamna bainakum ma'isyatahum fil hayatid dunya. Dan sesungguhnya, kami ialah yang membagikan segala sumber kehidupan mereka datang ke Inilah yang Imam Hatim Al-Assam pegang. Ha, dia tengok orang-orang asal, asal dia kata tak patut asal ni. Dia pegang pada Al-Quran ni. Mudah-mudahan kita juga menjadi sebagaimana orang soleh ni. Dia pegang pada Al-Quran ni. Allah yang uruskan. Kenapa pula aku mesti dengki? Allah yang beri. Kenapa pula aku mesti dengki? Aku kan hamba dia. Aku aja hamba biasa. Hamba. Hanya hamba. Patut ikut je. Patuh je. Dengar. Taat. Samir nah. nah. Bukan dengar. Dan ingkar. Dengar dan taat. Jadi, bila dia melatih. Dia belajar 30 tahun. Dia melihat dia membuat 8 kesimpulan yang kita dah baca kesimpulan yang kelima insyaallah bulan depan kita baca yang keenam dia ada dia ada 8 kesimpulan semoga kita terus mendapat ilmu untuk belajar eh untuk menjejaki watak-watak orang-orang soleh bagaimana mereka membaiki diri mereka dengan ilmu eh bagaimana mereka membaiki diri mereka dengan melihat keadaan sekeliling dan mengambil pengajaran bagaimana dia kata, sesungguhnya aku melihat ramai orang ada ha, dia melihat benarlah Imam Ghazali kata engkau nak baiki diri ni yang saya selalu cakap jangan lupa engkau lihatlah pada empat perkara ni empat perkara nak baiki diri ni kena lihat dia, dia buat empat perkara apa dia empat perkara pertama hendaklah engkau mengguru dengan guru mursyid cari guru yang boleh membimbing cari guru yang boleh membimbing bila macam ni, Mahathir Asam ni dia belajar 30 tahun, guru dia bimbing dia 30 tahun. Ha, tu dia boleh keluarkan kenyataan yang boleh menjadikan isi kitab dan boleh memberi pengajaran kepada kita. Kenapa? Dia juga ambil, ilmu daripada guru dia dan dia turunkan dan kita belajar dulu dia. Nombor dua dia kata, tak langkah bersahabat, bersahabat dengan orang soleh, kawan dengan orang baik-baik. Tu kawan ni disebut dalam cara baik diri ni perlu ada kawan yang baik kawan tak sama date, tak sama, sama mengaji sama nak dekat diri pada Allah eh tak sama beramal ah uh, sama pergi usrah tak sama dalam jemaah ini kita ada kena kawan yang yang baik nombor tiga dia kata uh, pertama tadi orang soleh kedua nombor tiga engkau hendaklah mendengar kata-kata musuhmu dan engkau jadikan cermin pada dirimu kenapa uh, musuh ni dia dia cakap selalu dia cakap benda yang tak elok pada kita dia melihat dari segi tak elok jadi kalau kawan baik ni dia tak cakap benda tak elok pada kita dia puji kita melambung kadang-kadang dia puji tu pun benda tu tak betul kan ha, tapi atas nama kawan dia puji jadi apa yang kita ha, nak, kalau kita nak dengar ha, kalau kita nak tengok kita dengar percakapan musuh Mungkin kalau dia kata, kau ambil percakapan dia ni, kau ambil butir-butir ni dan kau jadikan cermin pada dirimu. Tengok cermin, betul tak? Oh, dia kata aku gini, betul tak? Uh, kalau betul, elok kau ya. Mungkin betul-betul betul, tapi kita nampak tak betul. Tapi musuh dia melihat keburukan. Benda yang kita nak baiki ni adalah keburukan. Tadi berguru, belajar ilmu. Biarkan kawan-kawan ada sama saling menguatkan. Lepas tu ni kawan ni musuh. Nombor dua kawan, nombor tiga ambil musuh pula. Ha, kalau dia cakap kita kutuk, kita kata kita macam cacik maki kita macam perkataan, ambil. Buat apa? Buat cermin. Dia marah kita dia kata kau ni gini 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 ambil. Buat cermin. Nombor empat, hendaklah kau melihat alam sekeliling dan mengambil pengajaran dan pelajaran daripada apa yang kau lihat. Ni nampak nampak dia kata ni. Sesungguhnya aku melihat bila kita tengok eh, faedah yang ke keempat, sesungguhnya aku melihat. Faedah yang kelima, sesungguhnya aku melihat. Ha, kita tengok faedah yang pertama, sesungguhnya aku telah melihat. Kita tengok faedah yang kedua, sesungguhnya aku telah melihat. Nampak? Jadi mereka belajar ni dengan melihat. Jadi bukalah mata. Bukalah mata hati. Mata tak cukup. Buka mata hati. Untuk apa? Untuk melihat. Moga-moga uh, eh, Allah jadikan kita ni Orang yang dapat melihat Orang yang dapat belajar Orang yang dapat membuat perbandingan dengan baik Dengan rasional, dengan betul Dan mengambil itibar Apa yang kita lihat sekeliling kita ha, uh, Tu maknanya kita faham lah. Ingat perkataan yang guru-guru saya sebut Dunia ini adalah guru yang sedia mengajar kalau engkau sedia untuk belajar Dia ada Silibus yang lengkap Dunia ni Alam sekeliling ni Dia ada silibus yang lengkap Dia akan jadi guru yang sedia guide kita Ajar kita Kalau kita menjadi murid yang sedia Untuk belajar dengan melihat Apa yang berlaku di kita Itu nama dia Aiktibar ha, Ambil pengajaran lah Ambil pengajaran Lihat orang mati, ambil pengajaran. Lihat orang hidup, eh, ambil pengajaran. Lihat orang sakit, ambil pengajaran. Syukurlah aku sihat. Ha. Apa aku buat dengan sihat aku? Ambil pengajaran. Tengok orang mati, ambil pengajaran. Hari ni aku hantar dia, nanti atau hari nanti, keluarga dia hantar aku. Baca tahlil, ambil pengajaran. Wa khususan ila rohi bila rohi, dia sebut nama roh. Roh apa? Roh orang mati. Hari ni, mereka orang surau sebut nama roh ni, kawan kita. Allah ni. Satu hari nanti, kita dah tak ada, orang surau akan sebut nama kita pula. Ah ha. Pasti ke? Pasti. Jadi, apa pun jarang nak ambil ni? Apa kita dengar kita nak ambil? Bersiaplah bersiaplah pergi tahlil tahlil untuk orang nanti kita dah tak ada orang pergi rumah kita orang pergi surau kita tahlil untuk kita ha, itulah dikatakan belajar itu dikatakan perkara keempat tu kau lihat dan ambil itibar daripada apa yang berlaku di sekelilingmu ha, muka dapat pengajaran lah eh bagaimana perjalanan orang soleh ni kita ambil kenapa mereka telah mendapat apa yang sepatutnya mereka dapat yang membahagikan mereka dunia dan akhirat dan mereka dah lalui perjalanan ni kita dia dah dapat maka kita ikutlah cara orang-orang soleh ni macam mana cara mereka berfikir macam mana cara mereka memandang macam macam mana cara mereka membandingkan dengan apa yang mereka lihat dengan apa sepatutnya agama hendak dan bagaimana mereka mengambil itibar daripada apa yang mereka lihat. Dia tengok orang asal sedengki, berebu-rebu harta, berebu-rebu ilmu, berada gaduh pasal ilmu, berada pasal kudukan, dia rujuk pada Quran. dia Rujuk pada ilmu dia belajar. Itu kalau tak ada ilmu, susah lah nak banding. Ha, itu penting belajar. Maka dia jumpa al Quran ni, dia belajar al Quran ni, yang guru dia, dia kata, aku tak ada ilmu asad. Apa benda pun Allah yang membagikan daripada sejak Azadi lagi. Ha, itu cara mereka belajar. Okey. Alhamdulillah insyaAllah Moga-moga Allah beri kita faham Dan dia beri kita kekuatan untuk amal Apa yang kita pelajari Cukuplah eh, Dalam masa lebih kurang 40 minit ni Kita dapat ambil sedikit pengajaran Dan mari kita yang pentingnya dalam suasana ni Covid ni Kita ambil kesempatan Kalau jarang pergi kerja Ambil kesempatan untuk tambah amal Tambah ibadah Moga-moga apa yang berjadi ini Terjadi ini Dia memberi kita rahmat dan keberkatan